Di saat pemimpin-pemimpin dunia Arab dan dunia Islam sibuk bercakap tentang two state solution. Apa dia two state solution? Penyelesaian dua negara untuk menghentikan konflik berdarah yang sudah berlanjutan lebih 75 tahun. Caranya ialah perlu diwujudkan dua negara yang merdeka, iaitu wilayah yang dikuasai oleh Israel dan dua wilayah yang dikuasai oleh Palestin, Tebing Barat dan Gaza. Negara-negara Arab, pemimpin-pemimpin umat Islam ramai yang setuju dengan two state solution. Malangnya termasuk pemimpin daripada sebelah Asia, dan malang lagi termasuk pemimpin dalam negara kita. Ucapan Sheikh Ismail Haniyah rahmatullah alaih yang amat terkenal, apabila melihat negara-negara Arab termasuk Arab Saudi, termasuk negara-negara yang telah mengiktiraf Israel seperti Mesir dan lain-lain, apabila mereka mahu menerima kewujudan negara Israel, beliau dengan tegas menyatakan, "Lau khada'at kullud dunya lan na'tarifa bi Israel." Walaupun seluruh dunia tunduk kepada negara haram Israel, kami sekali-kali tidak akan mengiktiraf negara Israel. Tuan-tuan sekalian, kerana itulah beliau terkorban 3 hari lepas, memberi isyarat kepada dunia Islam, Jangan bercakap tentang two state solution lagi. Termasuk saya ingin mengingatkan negara ini, pemimpin negara kita, jangan bercakap tentang mengiktiraf Israel atau mengiktiraf kewujudan negara haram Israel. Walaupun atas nama untuk menamatkan peperangan dan pertumpahan darah, itu bukan jalan yang dianjurkan oleh Islam. Sepatutnya, "Iza ukhidha shibrun min biladil muslimin asbahal jihadu fardhu ain." Kalau sejengkal tanah air umat Islam dirampas, hukum jihad adalah fardhu ain bagi negara yang tidak berperang. Membantu mereka yang berperang, bukan mengkhianati mereka. Ikhwah yang dirahmati Allah sekalian, saya kalau boleh tidak berucap panjang malam ini untuk saya beri laluan kepada Dr. Sharif Amin, yang saya percaya merupakan orang yang ditunggu-tunggu untuk berucap mewakili rakyat Palestin. Dan juga saya pada malam ini mewakili lajnah antarabangsa, kerana Yang Berhormat Dr. Muhammad Khalil ketika ini berada di Doha, Qatar. Sepatutnya beliau berucap. Program yang kita rancangkan seluruh negara pada 3 Ogos ini, nampak gayanya berlaku beberapa perubahan dengan pembunuhan almarhum Al-Qaid Ismail Haniyah rahmatullah alaih. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ayat yang saya bacakan tadi di mukadimah daripada Suratul Ahzab ayat 23 sangat tepat dengan apa yang berlaku pada hari ini, terutamanya kepada batang tubuh Ismail Haniyah rahmatullah alaih, di mana Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam ayat tadi yang bermaksud, dari kalangan orang-orang yang beriman terdapat golongan lelaki yang telah membenarkan janji mereka kepada Allah. Dari kalangan mereka ada yang telah menunaikan janji mereka, iaitu gugur syahid, dan terdapat sebahagian lagi yang masih menunggu-nunggu giliran untuk mati syahid. Mereka yang menunggu giliran itu tidak mengubah janji mereka sedikit pun.
selepas terkorbannya Sheikh Ahmad Yasin dan Abdul Aziz Arantisi pada tahun 2003, Harakatul Muqawamah Islamiyah Hamas seakan merahsiakan siapa pemimpin utama mereka. Namun dunia Islam melihat yang memimpin Hamas adalah Sheikh Ismail Haniyah. Dan ayat tadi menyatakan bahawa mereka tidak mengubah sedikit pun janji mereka. Mereka membenarkan janji mereka kepada Allah. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, antara ucapan Sheikh Ismail Haniyah semasa beliau menjadi Perdana Menteri Palestin di Gaza, antara ucapannya yang masyhur adalah beliau menyatakan, "Inna arwahana wa dima'ana wa abna'ana wa buyutana fida'an lil Quds wal Masjidil Aqsa." Sesungguhnya nyawa-nyawa kami dan darah-darah kami dan keluarga kami dan anak-anak kami dan rumah-rumah kami, kami tebuskan untuk mempertahankan Baitul Maqdis dan Masjidil Aqsa. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Sheikh Ismail Haniyah telah menunaikan janjinya. Keluarganya dibunuh, rumahnya dirobohkan. Pada 10 April tahun ini, tiga orang anak laki-lakinya ketika kita sedang menyambut Aidilfitri dibunuh dalam perjalanan untuk ziarah Aidilfitri, termasuk empat orang cucunya, tiga perempuan dan seorang laki-laki. Apabila ditanya kepada dia yang ketika itu berada di Qatar, apa perasaannya anak-anak dan cucunya dibunuh, beliau menyatakan, "Anak-anak dan cucu-cucu aku tidak lebih berharga nyawa mereka berbanding puluhan bayi-bayi, kanak-kanak dan wanita yang dibunuh di Gaza pada ketika itu." Hari ini, selepas beliau dibunuh di Tehran, anak laki-laki sulungnya bila ditanya tentang kematian bapanya, beliau menjawab, "Nyawa bapaku tidak lebih berharga daripada 40 ribu rakyat di Gaza yang dibunuh." Ini yang diajar dalam keluarga beliau. Fida'an lil Quds wal Masjidil Aqsa. Dan saya nak kaitkan sedikit, tuan-tuan, kenapa beliau dibunuh ketika ini. Sekarang sudah 2 atau 3 bulan berlanjutan rundingan untuk gencatan senjata, yang mana pihak Hamas telah pun mendraftkan syarat-syarat untuk rundingan itu dijalankan dengan pihak negara haram Israel. Sheikh Ismail Haniyah di sebelah Hamas, Benjamin Netanyahu, Perdana Menteri Israel, di sebelah Zionis, perantaranya negara Qatar dan Mesir dan Amerika Syarikat. Apa yang berlaku dalam situasi hari ini ialah Benjamin Netanyahu mahu meneruskan peperangan dan tidak mahu pergi kepada rundingan gencatan senjata. Sebahagian daripada kabinet pemerintahannya mahu menghentikan peperangan, antaranya Menteri Pertahanan Yoav Gallant yang menyatakan bahawa kita kekurangan tentera, kita kekurangan senjata, kereta kebal, kereta perisai yang dihantar masuk ke Gaza tidak lengkap dengan senjata. Beliau minta supaya
perang dihentikan. Tetapi Benjamin Netanyahu tak mau, menolak. Dalam kabinet dia, pemerintahannya, ada ahli-ahli politik yang juga mahu meneruskan peperangan. Rakyatnya protes dan membantah supaya Benjamin Netanyahu meletakkan jawatan dan pilihan raya diadakan segera untuk memastikan peperangan ini dapat diteruskan lagi. Maka pintu di sebelah Hamas perlu dibunuh, iaitulah Ismail Haniyeh, menjadi korban kerana kerakusan kuasa orang-orang politik di sebelah Israel dan juga sebahagiannya daripada kalangan rakyat Palestin, pemimpin rakyat Palestin sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, satu perkara yang saya nak sebut, Syekh Ismail Haniyeh ni tuan-tuan, dia merupakan seorang tokoh yang menjadi simbol, simbol untuk mempertahankan hak rakyat Palestin. Di saat pemimpin-pemimpin dunia Arab dan dunia Islam sibuk bercakap tentang two state solution. Apa dia two state solution? Penyelesaian dua negara untuk menghentikan konflik berdarah yang sudah berlanjutan lebih 75 tahun. Caranya ialah perlu diwujudkan dua negara yang merdeka, iaitu wilayah yang dikuasai oleh Israel dan dua wilayah yang dikuasai oleh Palestin, Tebing Barat dan Gaza. Negara-negara Arab, pemimpin-pemimpin umat Islam, ramai yang setuju dengan two state solution. Malangnya termasuk pemimpin daripada sebelah Asia, dan malang lagi termasuk pemimpin dalam negara kita. Ucapan Syekh Ismail Haniyeh rahmatullah alaih yang amat terkenal, apabila melihat negara-negara Arab termasuk Arab Saudi, termasuk negara-negara yang telah mengiktiraf Israel seperti Mesir dan lain-lain, apabila mereka mahu menerima kewujudan negara Israel, beliau dengan tegas menyatakan, "Lau khada'at kullud dunya lan na'tarifa bi Israel." Walaupun seluruh dunia tunduk kepada negara haram Israel, kami sekali-kali tidak akan mengiktiraf negara Israel. Tuan-tuan sekalian, kerana itulah beliau terkorban 3 hari lepas, memberi isyarat kepada dunia Islam, Jangan bercakap tentang two state solution lagi. Termasuk saya ingin mengingatkan negara ini, pemimpin negara kita, jangan bercakap tentang mengiktiraf Israel atau mengiktiraf kewujudan negara haram Israel, walaupun atas nama untuk menamatkan peperangan dan pertumpahan darah. Itu bukan jalan yang dianjurkan oleh Islam. Sepatutnya, "Iza ukhidha shibrun min biladil muslimin asbahal jihadu fardhu ain." Kalau sejengkal tanah air umat Islam dirampas, hukum jihad adalah fardhu ain bagi negara yang tidak berperang, membantu mereka yang berperang, bukan mengkhianati mereka. Namun tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebagai penutup, apa yang berlaku pada hari ini telah pun disebutkan oleh Nabi SAW. Golongan yang disebutkan, ta'ifatu min ummati, segolongan daripada umatku, la yadurruhum man khadalahum hatta ya'tiya amrullah, segolongan umatku yang tidak memberi mudarat kepada mereka walaupun mereka dikhianati oleh bangsa dan seagama dengan mereka. Man khazalahum, mereka memerlukan bantuan, orang Islam tak beri bantuan.
Mereka meminta sokongan. Negara-negara orang Islam menyokong Israel, musuh mereka. La yadurhum man khadalahum hatta ya'tiya amrullah. Keadaan ini akan berterusan sehingga datangnya urusan Allah. Kata para ulama, amrullah adalah hari kiamat. Wahum kadhalik, mereka akan tetap bertahan sehingga hari kiamat. Untuk memastikan saudara-saudara kita bertahan di Palestin dan di sekitar Baitul Maqdis, tanggungjawab kita sebagai umat Islam adalah terus mempertahankan mereka, terus menyokong perjuangan mereka. Kehadiran tuan-tuan dan puan-puan pada malam ini adalah sebahagian daripada menyatakan sokongan yang diperlukan oleh saudara-saudara Islam kita di Palestin. InsyaAllah saya nak beri laluan kepada Al-Fadhil Dr. Sharif Amin. Dengan ini saya sudahi dulu ucapan saya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.